Oke, udah. In 100 meters, turn right toward Uladik Jadesi, D575. Ini kita keluar dari Bursa nak ke Bolu. Nak ke Bolu dah. Nak ke Istanbul. Alhamdulillah ni sampai dekat area apa Sinar. Ini pekan Bursa dekat yang kat bawah. Sebelum tu halo. Slow and steady. Oh, tips eh. Kalau macam ni jalan tenang-tenang, kereta belakang tak ada, test brake. Okey, kalau tak, kalau brake mengejut dan brake kuat, tak gelincir, insya-Allah okeylah. Brek tu dan menyebab dia gelincir, bahaya. Mungkin kena pakai chain. Alhamdulillah, kita dah sampai ke jalan utama. Jalan utama dia, sebab kereta banyak lalu, so salji tak sempat nak jadi ais lah. So dia macam jalan basah je lah. Okay, kita dah nak masuk highway, jalan utama. Continue on D200 for 1.5 kilometers. Dari mudanya saya, ke isteri saya. So sini dia tak ada rasa helpless sangat, sebab banyak kereta, cuma still dia tak apa-apa tu lah, senang lebat-lebat macam ni. Subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Bismillah. Okay, semua orang pun slow, tak laju, so jangan risaulah kalau nak kena horn pun tak adalah. Center mirror yang biru-biru tu atas dashboard tu bukan ABC tu air wiper yang anti beku punya. Air wiper tapi tak, dia tak beku. Beli sebotol mah tuang penuh. Okey, macam jalan ni dah tak payah dah pakai rantai ke apa ke. Ni semua tayar sama pun dah okey. So jalan utama dia macam dia selalu tolak. 100 meters keep left at fork. Follow signs for Ankara, Istanbul. Okey, find sign Ankara Istanbul. Okey. Ini keadaan highway dari Bursa ke Istanbul hari ini. Cloudy, snow. Tapi atas tak terbang pula snow ni walaupun dah naik highway. Kita lalu HGS, OGS, tol tanpa palang. Ini heart rate tadi masa turun dari tempat salji tadi heart rate pun tinggi lah. Risau tu, risau, risau lah. Macam ni heart rate dah turun lah sebab tak ada salji atas jalan. Cek minyak kat depan ni, nak berhenti cuci salji depan dengan cermin belakang, tak jatuh-jatuh pula dia. Belum melekat dari Bursa. Kosong darjah Celsius. Salji lagi lah. Yalova, Yalova menghampiri ke Istanbul. Okay, makin nampak awan dah. Alhamdulillah. So salji dah berkurangan sikit. Matahari boleh nampak gunung-gunung sikit, nampak awan sikit, nampak langit sikit. So alhamdulillah. Tunnel, tunnel, terowong. Bukan menora. Area Yalova. Dalam terowong, diorang sangat-sangat patuh. 70-70. Tapi keluar je terowong, zuf, 120 terus. Tapi sini 120 max, 40 minimum. Bawah 40, dia suruh ikut jalan bawah je lah. Ikut jalan kampung. Beli air wiper yang anti beku untuk jalan dalam winter. Kalau tak, nanti air kat cermin beku. Warna biru, dia warna biru. Dia cuci cermin, kadang nanti kena berhenti cuci, berhenti cuci. Kalau lalu highway bukan jalan gunung,
Lori ni ada banyak, dia akan kerap tolak salji ni. Laluan gunung di Bolu yang tuan lalu tu, kita lah tak ada kereta selisih. Lori tu pun tak ada keluar. Orang kampung tak ada kat rambutan dia. Hari tu kita lalu kot terowong Asia tu. Ni kita lalu jambatan. Selat Bosporus. Jambatan ni rasanya dia orang test motor kelajuan 400 km sejam tu. Dia cross. Apa nama Kinan? Kinan kan? Sampai area-area Istanbul dah lagi sejam. Ada ni kedai-kedai makan dan juga stesen minyak. Minyak kita banyak gini. Okay. Slide right. Continue. Makan ala-ala macam ni lah. Kat R&R dia. Alhamdulillah R&R ni kambing. Kambing jebok. Ni semua 200 lira. Harga R&R lah. Auto. Nak masuk bandar-bandar. Jalan datang hari tu rasanya lalu juga kat sini. Business center. Rumah kita kan kat hari tu. Tu laluan khas bas kereta tadi masuk lah. Bas dua wal. Ada snow. Okay, let's start dah. In 300 meters. Okay, park kat sini. Ada parking kereta. Apartment kat sana.